Okay, saya Kak Ros, kerja bagi kat awak. Okay, yang pertama, saya akan kenalkan awak dengan staff kat sini. Yang kedua, awak yang pertama, saya akan kenalkan staff. Dan yang kedua, awak akan saya akan bagi file untuk awak tengok SOP warehouse dekat sini. So, yang ketiga, saya akan bawa awak melawat bahagian operasi. Dan yang keempat, saya akan uruskan tempat ni lah, tempat awak, tempat kerja awak. Ulang balik. Boleh awak ulang balik. Yang pertama, puan kenalkan saya dengan semua orang. Yang kedua, puan akan bagi saya file untuk saya tengok SOP bagian warehouse. Yang ketiga, puan akan melawat, bawa saya melawat kawasan operation. Dan yang keempat, puan akan urus tempat saya. Itu saja buat hari ini. Ah, okey, bagus. Okey, bagus. Tepukkan.